tu jadi 4.9. So dia minta kita tukarkan yang berikut kepada bentuk logaritma. So kita ada 304 sama dengan 1. So kalau bentuk logaritma, 3 ni akan jadi bawah je lah. So log 3. So kalau sini 3, log 3. 2 jadi log 2. 5 jadi log 5. 6 jadi log 6. Okay. So 4 ni akan jadi jawapan lah. So sama dengan jawapan. Sama dengan 4 kan. Kuasa akan jadi jawapan. So 7 ni akan jadi jawapan lah sama dengan 7. 3 sama dengan 3 lah. So 3 kuasa jadi 3. So dia akan jadi 81 masuk dalam. Macam ni lah. Log 3, 81, 4. Log 3, 81, 4. So bentuk macam ni kita kena hafal lah. Kena hafal lah. So 3 jadi asas, 81 masuk dalam, 4 jadi jadi jawapan. So jadi 2, 18, 7. 2, 18, 7. Macam ni. 5, 15, 3. 5, 15, 3. 6, 216, 3. 6, 216, 3. Okay. So kena hafal lah bentuk daripada indeks tu kepada logaritma. Soalan 2, kita tukarkan yang berikut kepada bentuk indeks. So kalau pada logaritm, nak tukar indeks senang je, tengok bawah. 10, kuasa 4, jawapan. 10, kuasa 4, jawapan. Okay. So 10, kuasa negatif 4, jawapan. 10, kuasa negatif 4, dapatlah apa soalan cakap, jawapan. So kalau log tukar indeks, ini kuasa ni sama dengan ni. Yang ini, kuasa ni sama dengan ni. So 2, kuasa 7, memang dapat 18. Okay, tekan lagi kita, boleh check. Kali kita kena bagi 18. 4 kuasa 3, gunakan kereta pun dapat 4 lah. So 4 kuasa 3 dapat 4. So bentuk log tukar bentuk indices, bawah ni, kuasa ni sama dengan dalam ni. Okay. Soalan 3, cari nilai bagi setiap yang berikut. So bagi kita log 10, 9. So asas 10 kan. So ni boleh tekan kereta lah. Sebab kita punya kereta memang log 10. So tekan je log 9 dapat jawapan. Log 99 dapat jawapan. Okay. Log 10 kurungan kan 5 per 6 kuasa 3. Okay. So kalau dalam log, kita punya ni ada kuasa kan, boleh buat depan. Memang log topik ni 3 boleh buat depan, kuasa boleh depan. Okay, boleh buat kuasa depan jadilah 3. So nanti kau tekan, korang tekan log 5/6. So kena hati-hati ya, kena kurungkan ni. Sebab nanti kalau tekan log 5/6, umpama dia logkan 5 tu, itu bagi dengan 6. Ada bukan eh. Dia ialah log kepada hasil 5/6. So kurungkan dalam kereta. So log 10 kurungan 5/6 dapat jawapan darab dengan 3 lah, kau dapat jawapan ni. So kalau macam ni, okay, log 2, log 3, log 4, tak boleh guna kereta eh. So bila tak guna kereta, kita kena olah sikit lah. So 2 dengan 4 ni ada kaitan, 3 dengan 1 ada kaitan, 4 dengan 2, 5, 6 ni ada kaitan. So 64 ni ialah 2 kuasa sesuatu. So bila check balik, 64 ni 2 kuasa 6. Okay, 2 kuasa 6. So pindahkanlah 6 kat depan. 6 kat depan. So bila log 2, 2 eh. So apa-apa log yang sama, 2 jadi 2 kan. So log 2 kuasa apa jadi 2. So apa-apa log yang sama macam 2, 2, 3, 3, 4, 4 ni kan, akan dapat 1. So apa-apa 6 dapat 1 lah, jadi 6. Okay, 4 dapat 1 jadi 4. 4 dapat 1 jadi 4. So 3 dapat 1. 61 ni ada kaitan dengan 3, dia adalah 3 kuasa 4. So bawa pergi depan 4. Jadi 4 dapat 3, 3. Log 3, 3 ni 1. 4 dapat 1, 4. Sama juga macam ni, 2, 5, 6 ialah 4 kuasa 4 eh. So dia ada kaitan dengan 4 asas ni, dia 4 kuasa 4. So nilai yang sama, cuma bentuk tulisan beza supaya kuasa boleh buat depan. Jadi 4 lah. Log 4, 4 ialah 1. So 4 dan 1, 4. Kalau macam ni, nampak ni adalah 100,000 eh. So 1,000 ni ialah 10 kuasa 5 lah. Bila 5 buat depan, dia ialah 5 darab log 10, 10. Log 10, 10 ni ialah 1. So 5, 1, 5. Okay. Latihan diri 4.9, soalan 4 dia minta kita selesaikan persamaan yang berikut. Okay, so kita ada A, log 2x ialah 5. Log 8x ialah 3. Log 2x ialah 8. Okay, so bila kita belajar pasal sistem log, kita tahulah 2 kuasa 5 akan dapat ni. So ini, kuasa ini akan dapat ni lah. So maknanya 2 kuasa 5 ialah 8. Ialah x. So 2 kuasa 5 akan dapat x. So kira je lah, ini x ialah 32. 8 kuasa 3 akan dapat x. 8 kuasa 3 dapat x. So kita dapat 52. 2 kuasa 8 x. 2 kuasa 8 x. So dapat 256 right? Tekan kereta je lah. 4. Simple je. Just kena tahu kalau log ini kuasa ini sama dengan ni. Okay, ni dengan ni sama dengan ni. Soalan 5, cari nilai bagi yang step berikut. Dia minta kita anti-log kepada 2.1423. okay, ni just guna calculator sajalah. So anti-log tekan 10 kuasa jawapan. So 10 kuasa 2.1423. So dapat ni lah. So semua sama eh, anti-log ni just tekan 10 kuasa eh. So sini shift log lah. Kalau tak pernah guna kereta kan, tengok simbol ada shift log, ada simbol ni 10 kuasa X kan. So dapatlah jawapan masing-masing. Ni just gunakan kita sajalah.